Ini gila banget loh guys ya. Ini adalah salah satu hal yang dimana biar rakyatnya itu tidak tertipu dengan ini. Waduh, memikirkan segitunya loh guys ya. Salut loh, respect. Ini harusnya Indonesia juga mempunyai hal-hal seperti ini. Sebab ramai sekali nih emak-emak ya, mbok-mbok, ibu-ibu ini yang kebanyakan kena scam. Semakin mendunianya Malaysia, antara pemerintah, guru, dan murid ini bekerja sama gitu ya. Bukan seperti di Konoha adalah salah satu pencapaian dan perbedaan yang signifikan gimana Malaysia ini semakin maju ke hadapan dan kita ini. IJM Corporation Berhad hari ini mencatatkan satu pencapaian baru dalam teknologi keselamatan dengan pelancaran rasmi robot keselamatan berkuasa kecerdasan buatan AI pertama Malaysia, Ngeri. Menara Prudential Tun Razak Exchange TRX. Katanya robot keselamatan pertama berkuasa AI yang digunakan di Malaysia dan berharap lebih banyak diperkenalkan pada masa akan datang. Malaysia menjadi negara pertama di dunia yang mengintegrasikan penggunaan teknologi kecerdasan buatan AI dalam pengoperasian kilang minyak kelapa sawit. Mesti korang nak tahu kan, orang Jepun ke yang buat? Cop. Orang Malaysia yang reka tahu. Mula dari proses sketching, 3D sampai prototype, semua Malaysia ni buat tahu. Ini adalah prototype kepada robot yang baru, facelift dan juga beberapa enhancement yang telah pun dibuat kepada dia punya housing dan sebagainya. Dan I'm confident that Idea Spark will go from strength to strength. 3DP まぶち勝利となります。そして A の土俵も大きな音を立てての戦いとなりました。マレーシアからの参戦、エンシス攻撃 TKC の勝利です。 Di Jepang. This was actually designed in Malaysia. Yup, those robots you see at Amazon's warehouses, this Malaysian company is engineering something similar in Cyberjaya. Ciptaan robot dua murid orang asli suku kaum Jakun dari Sekolah Kebangsaan Permatang Keledang, Pahang bukan calang-calang. Mana tidaknya berkat usaha yang dilakukan, mereka berjaya menempah tiket menyertai pertandingan di peringkat antarabangsa. Kedua-dua mereka adalah murid orang asli pertama bertanding dalam pertandingan robotik di luar negara. Saya berasa bangga kerana dapat mewakili Malaysia. Dan saya sangat teruja dan tidak sabar ingin bertanding dengan 70 buah negara di rantai samping China dengan 447 pasukan. Luar biasa guys ya. Oke, assalamualaikum, salam sejahtera semuanya cuy ya. Lagi dan lagi Malaysia membuat gebrakan baru cuy. Dan ini pertama di dunia. Wow, salut loh guys ya. Jadi selalu ada aja gitu gebrakannya ya. Selalu ada aja hal-hal baru ya yang memang diam-diam senyap-senyap tiba-tiba boom ya. Ada yang viral gitu loh guys ya, dan mendunia pastinya. Ini awalnya dikira buatan Jepun, ternyata ini binaan anak tempatan Malaysia. Memang terbaik. Wow, ya biasanya nih guys ya, teknologi ini kan akan dikuasai Jepun ya, Chinese sekarang ini juga guys ya, dan juga Eropa, tapi ini Malaysia loh ya, bukan kaleng-kaleng guys ya. Jadi kita akan lihat informasinya seperti apa daripada Ria Oktorina, link ada di description guys ya. Lanjut kita play. Langkah maju dalam teknologi keselamatan dengan pelancaran robot keselamatan pertama yang dikuasakan oleh kecerdasan buatan AI. Robot ini diperkenalkan secara rasmi oleh IJM Corporation Berhad di Menara Prudential Tun Razak Exchange TRX, menandakan langkah besar dalam pengintegrasian teknologi AI dalam operasi keselamatan negara. Menurut Ketua Pegawai Keuangan Kumpulan IJM, Datuk Edward Chong Sim Kiat, inisiatif ini mencerminkan visi syarikat untuk meningkatkan kecekapan pemantauan serta memastikan tahap keselamatan yang lebih tinggi di kawasan yang dipantau. Dengan kehadiran robot ini, keselamatan di bangunan pintar dapat dikendalikan dengan lebih sistematik dan efisien. Robot keselamatan ini yang dikenali sebagai Colap adalah hasil pembangunan syarikat tempatan, Kabam Robotics. Dilengkapi dengan teknologi canggih seperti kamera berdefinisi tinggi, sensor pintar, dan sistem analisis AI, Colap mampu melakukan pemantauan secara 24 jam sehari, 7 hari seminggu. Teknologi ini juga memastikan liputan yang lebih luas serta mengurangkan titik buta dalam pemantauan, menjadikannya solusi inovatif dalam pengawasan keselamatan. Selain itu, Colap memiliki daya tahan bateri sehingga 7 jam bagi setiap pengecasan, serta keupayaan untuk berintegrasi dengan sistem lift dan perkongsian peta tapak.
Ini membolehkan robot ini bergerak secara otonomi melintasi berbagai tingkat bangunan, memberikan fleksibilitas dalam operasinya. Kehebatan teknologi Malaysia tidak hanya terbatas pada colap. Terdapat banyak lagi robot buatan anak tempatan yang telah dikembangkan untuk mempermudah pelbagai jenis pekerjaan, dari industri keselamatan hingga sektor perkilangan dan perubatan. Lebih membanggakan lagi, beberapa robot buatan Malaysia telah berjaya meraih kejuaraan dalam pertandingan robotik peringkat antara bangsa. Pencapaian ini membuktikan bahwa kecerdasan anak tempatan Malaysia berada di atas rata-rata, sekaligus memperlihatkan keunggulan sistem pendidikan negara yang mampu melahirkan individu berkemahiran tinggi dalam bidang teknologi dan inovasi. Dengan perkembangan ini, tidak mustahil Malaysia akan terus maju sebagai peneraju dalam bidang kecerdasan buatan dan automasi, serta menjadi contoh dalam pembangunan teknologi keselamatan di peringkat global. IJM Corporation Berhad hari ini mencatatkan satu pencapaian baru dalam teknologi keselamatan dengan pelancaran rasmi robot keselamatan berkuasa kecerdasan buatan AI pertama Malaysia di Menara Prudential Tun Razak Exchange TRX. Ketua Pegawai Kewangan Kumpulan IJM, Datuk Edward Chong Sing Kiat berkata, inisiatif itu mencerminkan visi syarikat berkenaan untuk mengintegrasikan AI dalam operasi keselamatan sekaligus meningkatkan pemantauan, kecekapan dan keselamatan. Katanya robot keselamatan pertama berkuasa AI yang digunakan di Malaysia dan berharap lebih banyak diperkenalkan pada masa akan datang. Teknologi AI membolehkan pemantauan yang lebih baik, berintegrasi dan sistem bangunan pintar dan membolehkan anggota keselamatan memberi lebih tumpuan untuk memastikan keselamatan orang ramai. Robot berkuasa AI yang dinamakan CoLab itu dibangunkan oleh Kabam Robotics dan dilengkapi dengan kamera berdefinisi tinggi, sensor canggih dan analisis berasaskan AI yang menyediakan pemantauan 24 jam seminggu dengan liputan lebih luas dan pengurangan titik buta. Dengan ketahanan bateri selama 7 jam bagi setiap pengecasan, robot ini turut dilengkapi dengan integrasi lift dan keupayaan perkongsian peta tapak membolehkannya bergerak secara autonomi merentasi pelbagai tingkat bangunan. Malaysia menjadi negara pertama di dunia yang mengintegrasikan penggunaan teknologi kecerdasan buatan AI dalam pengoperasian kilang minyak kelapa sawit. Menteri Peladangan dan Komoditi Datuk Seri Johari Abdul Ghani berkata penggunaan teknologi itu mampu memberi hasil yang optimum di samping mengurangkan kebergantungan kepada pekerja asing sehingga 35%. Tapi kalau ikut daripada apa yang telah dimaklumkan kepada saya, dia boleh menyebabkan banyak kos dapat dikurangkan. Contoh energy lebih hemat cost. Gitu ya. Kedua, water utility yang kita pakai. Nombor 3 tadi staff. Boleh kurang 35%, terutamanya foreign workers. Jadi ini kalau dapat diguna pakai teknologi ini kepada mana-mana pump oil mill, dan saya tak langsung, dia juga boleh mengurangkan pekerja asing hampir 8,000. Kalau 446 kilang kelapa sawit ini boleh menggunakan pakai this teknologi. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan kilang sawit berasaskan kecerdasan buatan AI pertama dunia di Minsawi Industries Kuala Kangsar pada Selasa. Johari akan memantau kemajuan kilang tersebut setiap 3 bulan bersama-sama Lembaga Minyak Sawit Malaysia untuk melihat kemampanannya. Pada masa sama, beliau turut menggalakkan pemilik kilang sawit lain untuk datang melawat dan mempelajari teknologi yang digunakan. Siapa yang buat race ni sebenarnya? Oh, ini mesinnya ini guys ya. Mesti korang nak tahu kan? Orang Jepun ke yang buat? Cop. Orang Malaysia yang reka tau. Orang Malaysia. Mula dari proses sketching, 3D sampai prototype, semua Malaysia yang buat tau. So, race ni memang buatan Malaysia untuk kegunaan global. Ada apa-apa boleh soalan diekspor lagi? Komen je, okay? Bye! So saya first guys, ini adalah salah satu ancaman kepada manusia ataupun kemajuan guys ya. Sebab ini bisa dikerjakan semua dengan teknologi AI. Dan itu bisa mengurangkan pekerjaan guys ya. Bahkan kalau di kilang sawit tadi itu ya, pemrosesan dan pemupukan itu semuanya teknologi dengan robotik guys. Bahkan ada yang menggunakan drone gitu loh. Jadi pekerja ini lebih, aduh, aku nggak tahu guys ya.
ancaman kepada kita semua ataupun kemajuan guys ya. Yang jelas memang teknologi ini akan semakin berkembang dan semakin pesat, dan Malaysia adalah salah satu negara yang memang benar-benar itu mendalami gitu loh, bekerja keras untuk menciptakan hal seperti ini. Bahkan pusat data aja terjunnya di Malaysia gitu loh. Apalagi AI seperti ini itu pasti Malaysia memang gencar-gencarnya gitu loh ya. Sebab kalau diikutkan, Malaysia ini kan adalah salah satu negara yang memerlukan pekerja asing yang cukup banyak ya. Dan mungkin kalau dengan adanya AI nanti pasti akan berkurang dong guys ya. Komen yang baik guys. Oke, kita lanjut lagi. Introduce kepada IdeaSpark masa saya Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi. Waktu tu IdeaSpark sedang buat projek di Ipoh, dia DPR di sebuah pasar di sana kalau tak silap saya. Pasar ayam, yes. Pasar ayam di sana, pasar ayam di Ipoh, di bawah Majlis Bandaraya Ipoh. Dan hari ini sekali lagi bersama dengan IdeaSpark walaupun bukan lagi menteri, untuk melihat robot yang mencuci masjid wilayah Persekutuan. Daripada first time saya encounter IdeaSpark sehingga ke hari ini, mungkin 2 tahun lah, 2 tahun lebih, banyak pembaharuan telah pun dibuat kepada robot, cleaning robot IdeaSpark ini. Yang paling penting adalah software ataupun sistem yang power the robot. Dulu pakai sistem daripada syarikat lain, tapi sekarang ini adalah their own system, their own software. And of course ini adalah prototype kepada robot yang baru, facelift, dan juga beberapa enhancement yang telah pun dibuat kepada dia punya housing dan sebagainya. Dan I'm confident that IdeaSpark will go from strength to strength, and where I can help, of course, come in. Yeah. Thank you. All right. Well done. Thank you. Thank you. まずは今現在の状況をお伝えしていきましょう。まずは A の土俵では花月対 TKC 1勝1敗、そして B の土俵ではスライダー対ニットラボ、ニットラボが先ほど先取、そして C の土俵では豪輝対アマかけるが1勝しております。そして D の土俵は1勝1敗、3DP マムチ対ユークリオン。A と D はここから取り組みです。さあ D の土俵、ここで勝者決定しました。チームうどん 3DP マブチ勝利となります。そして A の土俵も大きな音を立てての戦いとなりました。マレーシアからの参戦、エンシス攻撃 TKC の勝利です。Dohyo D winner goes to 3DP Mabuchi Team Udon. And Dohyo A winner is TKC NCC Kogeki. Congratulations. This was actually designed in Malaysia. Yup, those robots you see at Amazon's warehouses. This Malaysian company is engineering something similar in Cyberjaya. We specialize in designing AMR to be used in industrial purposes. You want to give it a try? I would love to. We now crown you as the master of the robots. Thank you, thank you. Point at any of these request command and then press the button, just like an Iron Man. Wow, they've almost got like little faces. It's so cute. One of these little guy can carry about 1,000 kilograms. Okay, so it can definitely carry me. I can carry 10 million. We have a client in the States that use this robot to replace material transfer to the line. In the past, they use forklift driver to carry all this stuff. To them, there is a lot of safety hazard. We design a pickup point and drop-off point for customers. They will follow exactly how you plan them to be. Right, so they're not gonna like take over the company. They're not like teenagers. I think someone's in the way of that robot. When the robot see an obstacle, either it replan or it do an obstacle avoidance. Wow, we're living in the future. We are changing the robotics industry in Malaysia. Come and see our cool tech. Welcome to T-Robot. Here what we do is that we help factories to reduce their dependency on factory workers. This robot is called a linear robot. It helps the basic and repetitive tasks. Can run 24 hours and basically they can produce even more than just a normal 12-hour shift. This is our pick and place linear robot. So common problems that we are having, there's a lot of things that have to be packed and put on top of pallet. Sounds simple, but it's tiring, repetitive, and up to a certain point it's basically causing a lot of injuries. With a single robot you can reduce to just one single engineer just to handle this robot and make sure that the things can be done and even faster. With the funds provided from MTDC, we have fabricated our robot, purchased machines, rented the place, and also we have hired very, very good talents.
8 years down the line, and here we are. We are fortunate enough that MTDC is one of the key players that brought us here. Ciptaan robot dua murid orang asli suku kaum Jakun dari Sekolah Kebangsaan Permatang Keledang, Pahang bukan calang-calang. Mana tidaknya berkat usaha yang dilakukan, mereka berjaya menempah tiket menyertai pertandingan di peringkat antarabangsa. Baru sahaja berlepas ke China dari lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA awal pagi tadi, Aizar Rashid dan Azrin Nazaran 12 tahun tidak sabar untuk berentak bersama 407 pasukan dari 70 negara. Laporannya dalam segmen Potret Inspirasi. Boleh bersaing, guys. Bidang robotik merupakan perkara yang agak luar biasa kepada murid-murid orang asli. Namun dua murid ini membuktikan kanak-kanak orang asli yang tinggal di pinggir hutan juga mampu berdiri. Gila. Robot yang dicipta melayakkan Aizar Rashid dan Azrin Nazaran mewakili negara ke MaxX 2023 International Robotic Competition di Yantai, Shandong, China. Kedua-dua mereka adalah murid orang asli pertama bertanding dalam pertandingan robotik di luar negara. Saya berasa bangga kerana dapat mewakili Malaysia untuk pertandingan MaxX 2023 di Yantai, Shandong, China. Dan saya sangat teruja dan tidak sabar ingin bertanding dengan 70 buah negara di Yantai, Shandong, China dengan 447 pasukan. Pertandingan akan bermula esok hingga 10 Disember. Cabaran saya dalam pertandingan MaxX ini ialah mereka bentuk robot dan mengikut kesesuaian misi dan perlu memprogramkan robot untuk menyelesaikan misi. Persiapan saya ialah berlatih selepas sesi pembelajaran dan dengan guru-guru dan pada hujung minggu. Projek melibatkan program komputer mengambil masa selama 2 minggu untuk disiapkan. Ia memberi cabaran utama kepada peserta yang mana ada di antara tugasan perlu dilaksanakan tanpa diberitahu terlebih dahulu perinciannya. Doakan kami berjaya di pertandingan MaxX di Yantai, Shandong, China. Bye. Okey, baik. Sekarang kita dalam pertandingan robotik kebangsaan peringkat negeri Kelantan. Sekarang ni tengah berlangsung sesi penjurian untuk kategori Robo Mission Junior di mana peserta akan menggunakan set robotik Lego untuk menjalankan mission di atas litar. Okey. So, untuk makluman semua, pertandingan ni adalah terus ke peringkat negeri di mana PJSK bagi peserta adalah peringkat negeri terus. Kalau mereka menang di peringkat negeri, mereka akan mewakili peringkat negeri ke peringkat kebangsaan pula. Kami dari kumpulan robotik SK Pendidikan Khas Kelantan datang pada hari ini untuk bersaing dengan beberapa sekolah normal untuk memeriahkan lagi NRC pada kali ini 2024. Okey, saya melibatkan murid pendengaran kerana saya nampak potensi mereka dalam bidang robotik. Dan saya diberi galakan oleh jurulatih sekolah iaitu Cikgu Yatim dan guru besar untuk meningkatkan kemenjadian murid. Okey, jadi saya nampak kemenjadian murid pendengaran adalah dalam bidang robotik. Sebab itulah saya bawa mereka untuk sama-sama melihat bersaing secara sihat. Okey, terima kasih. Keren loh guys, dari sejak dini lagi loh udah diajarin ya. Mantap banget nih guys. Nah ini gimana nggak semakin mendunia cuy ya. Jadi tingkat peringkat negeri pun udah keren-keren seperti ini loh. Hari ini kita telah luncurkan satu chatbot dalam aplikasi WhatsApp di bawah usaha sebenarnya.my yang kita namakan sebagai AIFA. Dia bermaksud Artificial Intelligence Fact Check Assistant. Chatbot ini adalah inisiatif kerajaan melalui MCMC untuk membantu rakyat memerangi penyebaran maklumat palsu dan mendapatkan berita yang sahih dengan cepat dan mudah. Objektif utama chatbot AIFA adalah 1. Membantu rakyat menyemak dan mendapatkan maklumat sahih. 2. Mempercepat maklum balas terhadap maklumat tidak sahih. 3. Memperkukuh peranan portal sebenarnya.my. Chatbot ini boleh bercakap ataupun berinteraksi dengan kita dalam 4 bahasa.
bahasa Melayu, bahasa Inggris, Mandarin dan juga Tamil. Chatbot ini dilengkapi dengan ciri-ciri utama Malaysia. seperti 1. Accessibility 24/7 melalui portal dan WhatsApp. 2. Pengesahan fakta yang pantas menggunakan algoritma dan pembelajaran mesin. 3. Pendidikan digital untuk mendidik rakyat mengenal pasti sumber maklumat sahih. 4. Penglibatan komuniti bagi meningkatkan kesedaran. Waktu ini kemudahannya disediakan dalam bentuk teks, tapi dalam masa yang tak terlalu lama kita juga boleh menghantar gambar dan selepas itu video ya, untuk membuat pengesahan tentang sebarang perkara yang tular dalam ataupun tersebar ataupun kita terima dalam WhatsApp. Rakyat disarankan untuk menggunakan AIFA sebagai alat menyemak kesahihan berita dan membantu kerajaan menangani penyebaran maklumat palsu. Chatbot AIFA, kini di hujung jari anda. Ini gila banget loh guys ya. Ini adalah salah satu hal yang dimana biar rakyatnya itu tidak tertipu dengan berita-berita hoax ya. Kan banyak nih scammer-scammer nih guys ya. Dan ini waduh memikirkan segitunya loh guys ya. Jadi kalau ada maklumat yang kurang sahih itu langsung dikasih tahu. Wow, salut loh, respect. Ini harusnya Indonesia juga mempunyai hal-hal seperti ini sebab ramai sekali nih emak-emak ya, mbok-mbok, ibu-ibu ini yang kebanyakan kena scam guys ya, dengan berita-berita hoax ya, dengan undian-undian yang gak jelas ya, dapat hadiah itu kan banyak banget. Ini harusnya ada. Ini adalah salah satu gimana pemerintah ini hadir gitu ya agar masyarakatnya tidak terkena scam. Oh salut aku guys, respect banget nih ya. Bersama kita membina Malaysia yang lebih berinformasi dan bebas maklumat palsu. Bebas maklumat palsu. Ni robot dari Zoe Design Autotronic dia. So, dia guna 160M punya motor driver dari Cytron Technology. So sekarang kita test untuk dia lah. Okay, on. Ini sebenarnya pemotong rumput. Oh, pemotong rumput. Jalan sendiri cuy. Heavy duty lah, robust heavy duty. Heavy So depan tu engine ni. Ni untuk potong rumput lah. So kita tak activatekan dia lah. Yang dia guna motor driver adalah untuk kawal motor sebelah kiri dan kanan. Okay. So untuk kawal dia guna RC lah. RC. So okay. Cantik. Oh, power sampai saya boleh naik tu. Oke guys ya, cukup menarik sekali ya. Bahkan untuk yang rumput aja ini udah diciptakan gitu loh guys ya. Jadi saya salut and respect. Jadi teknologi di Malaysia ini semakin berkembang dan tentunya nih ya dari pemerintahannya juga hadir gitu ya, menyokong daripada kayak budak-budak tadi baru sekolah menengah aja itu udah bisa menciptakan gitu loh. Bahkan untuk yang suku asli guys ya, orang asli di Malaysia ini pun walaupun di sebelah hutan konon ceritakan tadi seperti itu guys ya, itu pun bisa menciptakan robotik. Jadi terus disupport ya, para cikgu-cikgu ini udah tahu potensi anak-anak ini seperti apa, harusnya kemana, itu langsung diasah lagi gitu loh. Sebab itulah semakin mendunianya Malaysia di antara pemerintah, guru dan murid ini bekerja sama gitu ya. Bukan seperti di Konoha cuy. Jadi yes, inilah adalah salah satu pencapaian dan perbedaan yang signifikan gimana Malaysia ini semakin maju ke hadapan dan kita ini mau dibawa kemana cuy. Aduh, aku nggak harus ngomong apa lagi gitu loh guys. Sebab takutnya nanti banyak nih yang mencemooh, lah bang lu pindah aja lah bang ke Malaysia gitu guys ya. Jadi ini fakta gitu yang jelas, dimana ini kita harus banyak-banyak belajar lah dengan jiran kita ya, yang paling dekat. Kalau apa-apa kan konsultasi enak gitu loh guys ya, nggak usah belajar di Eropa sana yang cukup jauh ya. Kalau di Malaysia ibaratnya kita menyeberangi sungai aja udah nyampe, naik flight 2 jam udah nyampe gitu loh guys ya. Jadi menurut kalian seperti apa guys? Tinggalkan komentar terbaik Anda. Mungkin sekian dulu untuk informasi kali ini. Jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.